Kita bertemu lagi dalam segmen Nota Minit Terakhir dalam bab hubungan Malaysia dengan negara luar. Kali ini kita akan berbicara tentang tiga teras dasar luar negara Malaysia. Teras dasar luar Malaysia yang pertama ialah aman. Teras pertama dasar luar negara Malaysia ialah aman. Malaysia mengamalkan teras ini agar negara sentiasa terhindar dari sebarang konflik wilayah. Teras ini membolehkan negara sentiasa dalam keadaan aman tanpa gangguan. Oleh itu, Malaysia juga sentiasa menghormati kemerdekaan dan kedaulatan negara lain. Tindakan saling menghormati antara negara ini dapat menjamin keamanan serantau. Teras kedua dasar luar negara Malaysia ialah bebas. Teras ini selaras dengan pegangan negara di mana adalah menjadi hak mutlak rakyat sesebuah negara untuk menentukan nasib dan masa depan negaranya sendiri. Sesebuah negara itu harus menyelesaikan masalah dalaman tanpa campur tangan dari pihak luar. Contohnya, Malaysia menyokong perjuangan pembebasan Palestina. Teras dasar yang terakhir ialah berkecuali. Teras ketiga dasar luar negara Malaysia ialah berkecuali. Malaysia mengambil pendirian tidak campur tangan tentang hal ehwal negara lain. Ini dapat menghindar Malaysia dari sebarang konflik yang tidak membawa manfaat kepada ekonomi negara. Teras ini juga membolehkan kita mengelak tekanan dari negara-negara kuasa besar. Demikianlah tiga teras dasar luar negara Malaysia. Sekian. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel ini dan tekan tombol loncengnya untuk mendapatkan notifikasi nota-nota yang seterusnya.